啊，突然我看到，我要把门啊，门关上。Dia sendiri yang lowerkan kereta, kemudian sibuk nak marah orang pula. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang pemandu menunjukkan sikap biadab dengan memarahi pemandu lain yang enggan memberikan laluan kepada kenderaannya. Mengikut maklumat, pemilik dashcam telah mengubah suai kenderaan hingga menyukarkannya melalui jalan yang sempit ataupun tidak rata, dan akan memarahi sesiapa sahaja yang enggan memberikan laluan kepadanya. Ambil lombok. Benda dia dah ingat. Jom pergi balai. Ini boleh lagi.